Maritim Malaysia sekali lagi mencipta sejarahnya tersendiri apabila bakal mempunyai tiga buah kapal peronda luar pantai OPV yang pertama dibina menjelang tahun 2020. Ketiga-tiga OPV ini berukuran 83 meter panjang dan 13.7 meter lebar. Ia berkeupayaan melaksanakan operasi di laut dalam tempoh maksimum 21 hari tanpa ulang bekal. Bertempat di limbungan THHE Destiny Senen Berhad, Pulau Indah, Pelabuhan Kelang pada 20 Disember lepas menjadi saksi. Pada hari dan tarikh keramat berkenaan berlangsungnya Majlis Peletakan Lunas Kileying, acara simbolik permulaan pembinaan sesebuah kapal bagi tiga buah kapal OPV ini telah dilangsungkan. OPV ini mempunyai helikopter landing platform. Jadi dia berkeupayaan untuk operasi di mana memerlukan integrasi aset-aset kita seperti helikopter, kapal dan juga bot-bot. Jadi boleh beroperasi bersama. Jadi memang kita memerlukan aset seperti ini yang bukan saja dia boleh membawa anggota, dia juga boleh membawa helikopter. Bagi memastikan kelancaran pembinaan kapal OPV ini yang berlangsung selama 42 bulan, sebuah pasukan khas telah ditubuhkan oleh Maritim Malaysia. Penubuhan pasukan itu bertujuan untuk memantau dan penelitian agar pembinaannya menepati spesifikasi. Kapal ini dipantau oleh 11 orang project team yang duduk kekal dekat sini dan kapal ini juga dikawal selia oleh pihak Damen sebagai desainer kapal ini. Jadi setakat ini kita berpuas hati dengan progres yang ditunjukkan. Laksamana Pertama Maritim Muhammad Alias Hamdan turut berkata kapal pertama dijadual akan diserahkan kepada pihak Maritim Malaysia pada 22 Februari 2020. Diikuti kapal kedua 22 Mei dan seterusnya kapal OPV yang ketiga 22 Ogos 2020. Tanggungjawab pembinaan tiga buah OPV ini dijalankan dengan kerjasama syarikat Destiny Berhad dan TH Heavy Engineering THHE. Selaku syarikat tempatan yang berpengalaman dalam pembinaan pelbagai jenis kapal, Destiny Berhad menggunakan kepakaran anak tempatan dalam pembinaan kapal-kapal ini. Kami mempunyai tenaga-tenaga tempatan daripada shipbuilder, welder, electrician, mechanical dan sebagainya semua. Dan dengan kepakaran ini yang Alhamdulillah EPMM telah mempunyai lebih keyakinan terhadap tahap kejayaan Destiny dan kepakaran yang itu yang kami telah diberi amanah lagi bersama Tabung Haji THAV untuk membina tiga kapal OPV ini. Sebelum ini, syarikat itu turut membina enam buah kapal peronda generasi baru NGPC Maritim Malaysia dan juga 18 buah bot pemintas untuk kegunaan Indian Coast Guard. Kesemua kapal OPV yang dibina ini boleh membawa seramai 70 kru dan 20 penumpang. Ia juga dilengkapi dengan bilik tahanan termasuk bilik soal siasat dan tapak pendaratan helikopter 12 tan. Baiklah, saya kongsikan kepada anda di belakang saya ini kalau kita dapat lihat adalah antara rangka kapal OPV yang pertama dibina untuk Maritim Malaysia. Dan sudah semestinya dengan kewujudan kapal ini ataupun tiga buah kapal ini yang dijangka siap sepenuhnya pada tahun 2020 akan memantapkan lagi kerja-kerja pengoperasian agensi ini dalam menjaga keselamatan perairan negara. Laporan Zarul Fahmi Karudin bersama juru kamera Zulhilmi Osman untuk MCG Report.